من المفروض انا البس كمام من المفروض ليس المفروض أين وصلنا؟ صفحة كم؟ تسعة؟ تسعة؟ إيه تسعة؟ أوه نعم طبعا أخرى أخرى طبعا أخرى طبعا أخرى شباب لو تريد ان تستعمل هذا لو تريد ان تستعمل هذا ماشي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم نويت التعلم والتعليم نويت التذكر والتذكير نويت النفع والانتفاع نويت الإفادة والاستفادة نويت الحث على تمسك بكتاب الله وسنة رسول الله والدعاء إلى الهدى ابتغاء في مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل آمين. وصلنا في صفحة 21 صح وشرحنا أنواع الدلالة غير اللفظية واللفظية صح راجع إلى ما درسنا وغير اللفظية تنقسم إلى ثلاثة أقسام الوضعية والعقلية والطبيعية واللفظية تنقسم إلى ثلاثة أقسام أيضا الوضعية والعقلية والطبيعية ومثلنا لكل نوع من أنواع لا تسمعي شرحنا صح شرحنا وأعطيتكم التمثيل كله صح أنا أعتقد أنكم تنسوا لا هذا زيادة مني
ماشي. ما يقرأ اقرأ. ما هي دلالة مطلقة؟ لا، إلى كم تنقسم دلالته؟ بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله، ارفع صوتك. قال المصنف رحمه الله ونفعنا بعلومه في الدار الآمنة رب العالمين. إلى كم تنقسم دلالة اللفظ؟ تنقسم إلى ثلاثة دلالة اللفظ. دلالة اللفظ تنقسم إلى ثلاثة أقسام: دلالة مطابقة، ودلالة تضمن، ودلالة الالتزام. ما هي دلالة المطابقة؟ هي دلالة اللفظ على كل موضوعه، كدلالة إنسان على حيوان نادر، ودلالة حائض وفرس على مدلوليهما. ما هي دلالة التضمن؟ هي دلالة اللفظ على جزء موضوعه إن كان له جزء، كدلالة إنسان على حيوان نادر، حيوان فقط، وعلى نادر فقط، وكأن يدل على الحائط بلفظ بيت. ما هي دلالة الالتزام؟ هي دلالة اللفظ على أمر خارج عن موضوعه ملازم له، كدلالة ملازم له، ملازم له، كدلالة إنسان على قابل العلم، ودلالة أسد على شجاع، ودلالة سقف على بيت. طيب استنى. Tukar bahasa ya, asyik wadah eh, tatalih. Berapakah pembahagian dalalatul lafzi? Kitalah kita sebutkan bahawa dalalatul lafzi itu terbahagi kepada dua, lafziyah dan juga ghairul lafziyah. Dan setiap pembahagian itu ada tiga bahagian: al-wada'iyah, wal-aqliyah, wal-tabi'iyah. Sekarang, daripada enam pembahagian yang telah kita nyatakan pada pengajian yang lalu, maka yang mu'tabar di sisi manatiqah itu ialah ad-dalalah al-lafuziyah al-wada'iyah. Baik. Sekarang pembahagian dalalatul lafzi itu ada tiga. Tanqasimu ila thalathati aqsam. Yang pertama ialah dalalatu mutabaqah. Yang kedua dalalatu tadammun. Yang ketiga dalalatu liltizam. Okey. Sekarang ya, kita nak sebut tentang dalalah. Masalah dalalah ini. Kita ada lafaz dan kita ada makna. Ingat dua ni. Lafaz dan makna. Ini main point kita. Lafaz itu dia menunjukkan kepada makna. Ini saya bagi dia punya prinsip dulu, teori dia macam mana. Macam mana ulama membuat taksim. Kita ada lafaz dan kita ada makna. Lafaz dia mengisyaratkan kepada makna, dia menunjukkan kepada makna. Dia tidak mencipta makna, tetapi dia menunjukkan makna. Maknanya antara lafaz dengan makna, siapa dulu? Lafaz. Ishazah. Makna dulu. Makna dulu. Faham? Kenapa? Lafaz menunjukkan kepada makna. Makna kena ada dulu. Nak tunjuk apa kalau faham? Lafaz nak tunjuk apa? Dia nak tunjuk kepada makna. Makna, maknanya makna itu dia taqaddum ala lafz. Okey, sampai situ. Jadi faham ya? Walaupun pada dunia realiti, pada kharij, kita mendapati bahawa lafaz itu datang terlebih dahulu daripada makna. Pada jadi pada masalah dalalah ini, kita akan mendapati bahawa lafaz itu terlebih dahulu daripada makna. Walaupun pada hakikat makna itu terlebih awal daripada lafaz. Sah? Okey. Jadi sekarang pembahagian yang pertama ialah dalalah mutabaqah. Dalalah mutabaqah ialah dalalatul lafzi ala kulli mawdu'ihi ataupun ala ma wudi'alahu.
Itu ada dalam kitab. Dalalatul lafzi ala kulli mawdu'ihi. Menunjukkan lafaz itu ke atas seluruh mawdu'nya. Mawdu' bagi lafaz tersebut. Okey, kenapa ya? Dalam ketiga-tiga, ya, dalalah lafziyah, wadhi'iyah itu adalah yang mu'tabar di sisi manatiqah. Bukan akliyah, bukan tabi'iyah. Kenapa? Ana qad awdahtu lakum hadhihi al-'illah. Kerana apa kita kata al-wada'iyah itu terlebih mu'tabar di sisi manatiqah? Kerana wada'iyah itu dia itu mundabit. Mundabit maknanya dia ada hakim yang akan menentukan makna bagi lafaz tersebut, ya, yeah? Yang akan menentukan dalalah lafaz kepada makna tersebut. Berbeza dengan akliyah, dengan tabi'iyah, dia tidak mundabit, dia boleh berubah. Tetapi kalau wada'iyah itu dia mundabit, maknanya dia sudah tetap. Sekiranya berlaku pergaduhan antara kita tentang lafaz tersebut menunjukkan kepada apa, maka kita rujuk kepada ma'ajim. Kita ada qawamis, ya, yeah? Ha, maka qawamis itu adalah hakim kepada lafaz tersebut, ya, yang akan menentukan lafaz itu menunjukkan kepada makna apa, ya. Contoh orang kata, itu bakar, ya, tak, itu bukan bakar, ghanam, ya, lembu, tak, ada seorang lagi kata kambing, ya, bergaduh, ya, lembu ke kambing, ya, tapi jelas besar badannya. Ya, besar badannya. Kalau kambing kecil, ya, tapi yang seorang lagi tetap pertahankan bahawasanya itu adalah kambing. Ya, aku masukkan kambing itu ialah itu. Maksud aku lembu di sisi kamu. Tak boleh macam tu. Kenapa? Kerana lafaz itu dah wada'iyah. Ya. Dah ada wada' dia yang menetapkan makna bakar itu ialah binatang seperti itu. Makna ghanam ialah binatang seperti itu. Insan ialah hayawanun natiq, faras ialah hayawanun sahil, hakadah, ya, dah ada dia punya penetapan, dah ada wada', ya. Jadi sekiranya berlaku pertelingkahan, maka akan kembali kepada qawamis, ya, ataupun ma'ajim. Baik, jadi maka sebab itu yang mu'tabar di sisi manatiqah ialah dalalah wada'iyah. Maka dalalah wada'iyah itu terbahagi kepada tiga: mutabaqah, tadammun ataupun iltizam. Mutabaqah, dia tak susah pun, ya, yeah? Tak susah apa. Dalalah mutabaqah, saya terangkan dulu. Mutabaqah ni macam ni, ya, yeah? Satu lafaz dia mempunyai makna. Contoh, ya, yeah? Insan hayawanun natiq, ya, yeah? Hayawanun natiq ini takrif bagi insan. Sah? Apa hayawan? Hayawan di sini ialah benda hidup. Okey, maksud dia benda hidup. Okey, ataupun takrif yang panjang dia an-nami al-hassas al-mutaharrik bil iradah. Okey, an-nami ni yang tumbuh, yang membesar. Okey, al-hassas yang mempunyai panca indera, al-mutaharrik yang bergerak bil iradah, dengan kehendak dia. Okey, itu maksud hayawan di sini. An-natiq itu ialah yang berfikir, ya, yeah? Maksud natiq ialah yang berfikir. Okey, jadi bila kita takrifkan hayawan natiq itu kepada insan, maka bila seseorang itu dia menyebut insan, maka difahami daripada insan itu ialah hayawanun natiq, maka itu adalah dalalah mutabaqah. Ya, yeah? Lafaz insan di situ dia menunjukkan kepada hayawanun natiq, maka itu ialah dalalah mutabaqah, iaitu dia menunjukkan kepada keseluruhan daripada makna al-insan.
Yang kedua, dalalah tadammun itu dia menunjukkan kepada sebahagian daripada maudhu' bagi lafaz tadi. Juz'un min maudhu'il lafaz. Macam mana? Baik. Al-insan itu kan ada dua, hayawan an-natik. Jadi dalalah tadammun, bila mana kita menyebut insan, maka jika dimuradkan, dikehendaki daripada al-insan itu ialah al-hayawan sahaja, maka itu adalah dalalah tadammun. Ataupun dikehendaki natik sahaja, maka itu adalah dalalah tadammun. Ya? Yeah? Baik. Yang ketiga, dalalah iltizam ialah dalalah lafaz tadi dia tidak menunjukkan kepada maudhu' dia, tetapi dia menunjukkan kepada sesuatu yang di luar daripada maudhu' bagi lafaz tadi, tetapi maknanya itu melazimi lafaz tadi. Haiwa, maknanya itu melazimi makna bagi lafaz tadi. Ya. Yeah. Okey. Saya mudahkan lagi. Ya. Yeah. Dalalah mutabaqah. Ini macam ni, ya. Yeah. Saya kata saya beli kereta. Saya beli kereta. Kereta apa yang baru ni, Pro 2 yang cantik. Oh. Apa? Ha? Ativa, Ativa. Ah. Eh? Saya beli Pro 2 Ativa. Ya. Yeah. Kalau saya kata saya beli Pro 2 Ativa, Pro 2 Ativa, kereta Pro 2 Ativa, maksud dia apa? Saya maksudkan daripada kereta itu ialah keseluruhan daripada kereta tadi. Tapi kalau saya kata saya duduk di dalam kereta, apa maksud saya dengan kereta tadi? Saya bukan duduk di seluruh kereta, tetapi saya duduk di sebahagian daripada kereta. Jelas? Itu tadammun. Juz'un, juz'un min maudhu'ih. Kalau saya kata saya tow kereta, tahu tow? Tarik, tarik. Towing. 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 Saya tarik kereta. Ya. Yeah? Saya tarik kereta. Saya kata saya bukan tarik kereta. Saya tarik tali yang bersangkut dengan kereta. Faham tak? Jadi maksud saya kereta di situ, saya tarik kereta, bukan saya tarik diri kereta ataupun sebahagian daripada kereta, tetapi saya menarik sesuatu yang di luar daripada kereta, tetapi perkara itu melazimi kereta. Dengan tertariknya tali, maka tertarik kereta. Aiwah. Ya, ha, itulah mutabaqah, tadammun dan juga iltizam. Tengok, saya kata ya, saya duduk atas kerusi. Apa maksud kerusi di situ? Mutabaqah, tadammun atau iltizam? Ha? Tadammun. Sebahagian. Fahim? Yeah? Kenapa? Sebahagian. Saya tak duduk atas ni. Saya tak duduk atas ni. Saya duduk ni je. Yeah? Ha, punggung saya kecil je. Yeah? Saya duduk sini je. Saya kata saya duduk di dalam rumah ataupun bilik, ya, yeah? Ruang tamu. Apa maksud ruang tamu? Maksud saya di situ ialah dalalah tadammun, bukan mutabaqah. Kalau mutabaqah, jisim saya memenuhi seluruh ruang ini, itu mutabaqah. Ya, yeah? Lepas tu saya kata, kalau saya kata saya beli kereta, saya beli sebiji kereta, saya takkan, saya tak ada orang beli tayar saja ataupun kerusi saja ataupun steering saja, orang beli sebuah kereta. Ya, yeah? Tetapi kalau saya kata saya beli kereta, itu bermaksud saya membeli keseluruhan sebiji kereta, maka itu maksud saya ialah dalalah mutabaqah. Lafaz kereta itu menunjukkan kepada sesuatu yang mutabaqah dengan makna kereta, iaitu menunjukkan kepada keseluruhan kereta. Tetapi kalau tadammun, saya duduk atas kereta, saya duduk di atas sebahagian daripada kereta. Eh, dulu kami, saya dengan Ustaz Khalid mengaji dengan seorang kiai. Kiai apa nama kiai? Tak ingat. Kiai ni ngajar falak.
ya, kepada kami. Boleh kata kiai punya ah? Oh, tak dengar. Okey. Okay. Kiai, ya. Yeah, dia suka tanya. Dia suka tanya soalan. Dia suka uji orang. Ya. Yeah. Saya di mana sekarang? Ha? Saya di mana sekarang? Salah. Saya di atas sebahagian daripada kerusi. Yeah. Kalau saya atas kerusi, itu maksudnya kerusi di situ ialah tadamun, sebahagian daripada kerusi. Hayo. Okey, itu secara ringkas ya, mutabaqah, tadamun dan juga iltizam. Ya. Yeah. Ya, kita tak perlu terikat sangat dengan ibarat kitab. Ya, kadang-kadang kita terlalu terikat dengan ibarat kitab sampai kita sebenarnya tak faham. Ya, sebenarnya lebih mudah faham kita mempelajari ilmu itu kalau kita praktik dengan apa yang ada pada diri kita atau sekeliling kita. Ya, kerana ilmu tu macam tu. Ya, kalau kita nak mudah dapat, ya, dengan kita selalu praktikkan dengan kawan-kawan kita. Kalau kawan kita yang belajar mantik ni, ya, setiap kali cakap, ya, masukkan mantik dalam tu, ya, ya, boleh, ya, kalau kawan-kawan yang tak belajar mantik ni dia tak faham, ya, tapi kawan-kawan kita yang mengaji mantik ni, ya, mainlah kulli juz'i, ya, mutabaqah, tadamun, aqliyah, tabi'iyah, ya, main tiap-tiap hari, lama-lama dia jadi mahir, ya, dia jadi mahir, ya. Dan pembahagian seperti ini, banyak kita akan jumpa dalam kitab-kitab selain daripada kitab mantik, ya, kitab fiqh, usul fiqh, banyak, penting, ya, penting, ya, pengajian yang kita lepas, ya, belajar, ya, kulli juz'i, tu sangat muhim, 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 ya, kalau kita tak faham tu, muskilah kita, ya, kita ada iskal kabir, ya, dalam memahami nas ibarat ulama nanti, taksim ulama terhadap sesuatu lafaz, ya, ataupun makna, ya. Ingat lagi kulli juz'i. Saya rasa kalau saya tanya ada yang tak dapat jawab ni. kalau saya sebut buku ni kulli ke juz'i? Kalau saya sebut buku, saya membeli buku, kulli ke juz'i buku tu? Kulli. Saya membeli buku ini, juz'i. Baik. Ma hiya dalalatul mutabaqah? Hiya dalalatul lafzi ala kulli mawdu'ihi ka dalalati insan ala hayawanin natiq wa dalalati ha'id wa faras ala madlulaihima. Ha'id itu dinding ataupun jidar, ya, ini jidar, dinding ni. Faras, inilah, kuda. Ma hiya dalalatu tadhammun? Apa itu dalalatu tadhammun? Iaitu dalalatul lafzi ala juz'i mawdu'ihi in kana lahu juz'un. Ya. Yeah. Tengok, dia kait dengan in kana lahu juz'un. Yani illam yakun lahu juz'un, maka tak ada tadhammun. Ya, yeah, tanbih kat situ. Ya. Yeah. Illam yakun lahu juz'un, maka dia tak ada tadhammun. Macam mana dia nak ada tadhammun? Ya, yeah, kerana tadhammun. Ya. Yeah. Nokta. Itu je makna dia. Macam mana kita boleh bahagi lagi? Tak boleh. Ya. Yeah. Kadalalati insan ala hayawan faqat wa ala natikin faqat. Seperti menunjukkan insan itu ke atas hayawan sahaja atau ke atas natik sahaja. Ka ayyadulla ala al-ha'id bilafzi baitin. Seperti menunjukkan ke atas ha'id dengan lafaz bait. Macam mana? Saya sebut bait tapi saya maksudkan ialah ha'id sahaja. Contoh, ya.
saya bersandar di rumah. Saya bersandar di rumah Azam. Saya bersandar. Saya bersandar di rumah. Tak, saya bersandar di Haitul Baiti. Ya. Dinding bagi rumah tersebut. Ya. Maka dinding itu ialah sebahagian daripada bait. Sah? Ma hiya dalalatul iltizam? Hiya dalalatul lafzi ala amrin kharijin an mawdu'ihi mulazimin lahu. Ya, tengok. Ya. Lafaz itu dia menunjukkan sesuatu perkara yang kharij, yang luar daripada mawdu'nya. Tetapi perkara itu mulazimin lahu, dia melazimi bagi perkara tersebut. Kadalalati insan ala qabilil alim, seperti insan. Tengok, insan itu kan hayawanun natik, okay? Tetapi ada orang kadang-kadang dia sebut insan tetapi dia maksudkan dengan qabilul alim, yeah? Seseorang yang boleh untuk mempelajari ilmu, untuk menerima ilmu, yeah? Dia bukan maksudkan hayawan, dia bukan maksudkan natik, dia bukan maksudkan hayawanun natik, tetapi dia maksudkan qabilul alim, yeah? Maka itu nama dia ialah dalalatul iltizam, ya. Ada macam ni, seorang guru, ya, Syekh Bilal An-Najjar, ya, buat misal seorang guru kita nampak, ya, seorang guru dia maki anak murid dia. Oh, ni bodoh, ya. Pergi balik kampung lah, aku ajar kau bertahun-tahun tak faham-faham, ya. Ya, aku kata fa'il itu marfu', kau tak faham lagi, kau kata mansub. Ya, bertahun dah tak faham. Eh, kalau satu hari, dua hari tak faham, okey, satu minggu boleh sabar lagi guru, satu tahun boleh sabar. Eh, kita guru kena sabar. Eh, kadang-kadang ada anak murid yang yang agak perlahan, ya, perlahan kefahamannya, ya. Jadi dia tak faham. Jadi lalu satu orang nampak gurunya marah kepada anak muridnya, pukul anak muridnya, ya. Maka orang tadi kata apa? Orang tadi tu kata apa? Dia kata, bukankah dia itu hayawan? Eh, bukankah dia itu insan? Ya. Orang yang tanya tadi, orang yang nampak guru tadi memukul anak murid tadi, maka dia kata kat guru tadi, kenapa kau pukul dia? Bukankah dia itu manusia? Apa maksud manusia kat situ? Ha? Ha, ya. Yeah? Tak. Salah. Apa maksud dia? Ha? Jadi, ya. Yeah? Maksud dia ialah al-insan di situ yang dikehendaki alaysa huwa natik. Ha. Ya, alaysa huwa natik. Baik. Satu orang dia nampak seorang bapa pukul anak dia. Ya, marah kepada anak dia. Saya nak suruh antum fikir ni, ya. Saya bagi misal ni fikir. Ya. Seorang bapa dia nampak anak dipukul oleh bapa. Ya, bapaknya marah. Pukul, pukul, pukul. Dia marah lagi. Dia letak anak dia dalam bilik, tak bagi makan 3 hari. 10 hari. 10 hari dah mati. Okey, 2 hari lah, 2 hari. Kemudian dia tanya kepada ada orang lalu, jirannya nampak si bapa kunci anaknya dalam bilik, tak bagi makan, tak bagi minum, tak mandi. Kemudian jirannya tanya kepada bapaknya, bukankah dia manusia? Alaysa huwa insan? Apa maksud insan di situ? Hayawan, ya Syekh. Yeah. Okay. Ma hiya dalalatul iltizam? Hiya dalalatul lafzi ala amrin kharijin an mawdu'ihi mulazimin lahu kadalalati insan ala qabilil ilm wa dalalati asad ala syuja'. Asad hayawanun muftaris. Ya, hayawanun muftaris itu ialah maudhu' bagi asad. Ya. Maka bila mana seseorang yang menyebut
saya melihat asad, ra'aitul asad fil qa'ah, maka apakah yang dimuradkan dengan asad di situ? Adakah dimaksudkan dengan hayawan al-muftaris, atau yang dimaksudkan dengan al-hayawan, atau yang dimaksudkan dengan al-muftaris, atau yang dimaksudkan dengan asyuja'? Asyuja', ya. Yeah. Maka asyuja', maka dalalah orang yang menyebut ra'aitul asad fil qa'ah, maka asad, kalimah asad itu dalalahnya ialah iltizamiyah. Faham tak? Ha? Ulang sekali lagi. Ya, yeah. Jangan leka, kena fokus, ya. Yeah. Jangan leka, ya, yeah. Kena fokus, ya. Yeah. Terlepas satu perkataan saya, tak faham dah. Eh, kerana kalimah saya ni kalimah emas, ya. Yeah. Saya bagi takbir yang sangat padat, ya, yeah, mantap, ya. Yeah. Antum gugur satu ibarat, satu kalimah, lari mana? Ya, yeah, dah macam Sa'duddin Taftazani. Tidak ada. Okey. Ra'aitul, contoh, ya, yeah, satu orang berkata ra'aitul asad fil qa'ah. Ya. Yeah. Maka apakah murad al-asad di situ? Adakah maksud asad di situ ialah hayawanul muftaris, binatang pemangsa al-muftaris? Ya. Yeah. Ataupun yang dimaksudkan dengan dia ialah al-hayawan, atau yang dimaksudkan dia ialah al-muftaris sahaja, atau yang dimaksudkan oleh dia ialah sesuatu makna yang bukan daripada maudhu' bagi asad, bukan hayawan, bukan muftaris, iaitu asyuja'. Ya, maka bila mana orang yang memahami mendengar perkataan ra'aitul asad fil qa'ah, maka asad di situ ialah menunjukkan kepada dalalah iltizamiyah. Lafaz asad menunjukkan kepada makna syuja'. Ya, bila mana dia menunjukkan kepada lafaz syuja', maka itu dalalah al-iltizam. Ya. Kalau saya kata ra'aitul asad fil ghabah, ya, dalalah apa? Al-asad di situ dalalah mutabaqah. Ahsan. Wa dalalatu saqfin ala baitin. Ya, dan dalalah saqfin, saqfin ni atap, di atas bait. Ya. Ya. Macam mana kita nak takbir misalnya? Ya. Saya duduk atas atap. Jadi saya duduk atas rumah. Boleh. Ya, yeah, buatlah. Yeah, misalnya. Yeah, yang penting antum dah faham, antum dah faham, ya, yeah, maksud daripada dalalatul iltizam. Ya. Yeah. Baik. Ayuh, ikra. Al yushtaratu bi iltizami al-lusum al-kharij, al-lusum al-khariji la yushtaratu. Apakah disyaratkan pada iltizam itu luzumul khariji? Ya, yeah. Luzum ada dua, luzumul khariji, luzumul zihni. Ya, yeah. Tanyakan tadi akhir tadi kita bahas tentang dalalatul iltizam, sah? Kemudian daripada iltizam tadi, adakah iltizam itu disyaratkan berlakunya luzum khariji atau luzum zihni ataupun kedua-duanya sekali? Tengok apa kata musannif. La yushtaratu fihi qat'an, tidak disyaratkan padanya qat'an, tak syarat, ya, yeah? Tak syarat, ya, yeah? Luzum khariji itu tidak disyaratkan pada dalalatul iltizam. Aywah, bi husulil fahmi biduni, kerana seseorang itu dia boleh memahami iltizam tanpa perlu kepada luzum khariji. Kama bididaini fa in ahadahuma yufhamu minal akhar biduni talazumihima fil khadij,
bal bainahuma ta'anun, sebagaimana pada didain. Didain dua perkara yang berlawanan, ya. Salah satu daripadanya, ya, jika sesuatu itu dia difahami tanpa, tengok eh, kama fil didain, dia kata, ya, ada didain. Apa dia contoh dia? Al-ama wal basar. Al-ama buta, basar melihat, ya. Orang buta, kita kalau contoh, ya, kita kalau orang kata kepada kita, eh, dia tu buta, apa pada zihin kita? Kita mesti memahami melihat, sah? Ya, yeah? Kita tak akan memahami buta kalau kita tak memahami melihat. Ya, yeah? Sekarang kita memahami itu pada zihin. Kita memahami pada zihin. Tetapi kita memahami secara serentak antara basar dan amma pada zihin kita. Bila kita lihat pada kharij di dunia realiti, apakah pada seseorang itu ada pada dia amma wal basar? Tak. Kerana itu didain, mustahil. Tak akan berhimpun pada satu orang itu al-amma wal basar fi waqtin wahid. Ya. Tetapi yang kita lihat pada seseorang itu ialah al-amma faqat awil basar. Ya, sama ada dia itu amma atau al-basar. Ya, sebab itu dia kata fa in ahadahuma yufhamu minal akhar, fa inna ahadahuma yufhamu minal akhar biduni talazumihima fil kharij. Ya, tanpa perlu kepada talazum fil kharij. Ya, sesuatu itu boleh difahami dah. Tak perlukan kepada berhimpun pada kharij, tak perlu. Ya. Ya, sebab itu jadi dikata dia sendiri tak syarat pun berlakunya luzum itu pada khariji, tak perlu. Ya, tak perlu luzum tu macam ni. Ya, dia selari. Ya, dia selari. Ya. Jadi kalau ada amma ada basar. Tetapi adakah berlaku seperti itu pada kharij? Tak. Tak berlaku. Hanya berlaku amma wal basar itu pada zihin sahaja. Ya. Ada talazum tak? Ada pada zihin. Walaupun perkara itu tidak ada pada kharij. Ya, maka memada sahaja pada zihin. Maka sebab itu dikatakan tidak syarat iltizam itu berlaku pada kharij. Bal bainahuma ta'anudun fihi. Ta'anud. Ta'anud, bertentangan. Aywa. Hal yushtaratu fil iltizam al-luzum az-zihni? Ya, adakah disyaratkan iltizam itu adanya berlakunya luzum pada zihin, pada akal fikiran? Naam, yushtaratu wujuduhu fihi. Tengok, ya, yeah? Naam, ya, yeah, disyaratkan. Ya, yeah? Disyaratkan mesti ada luzum zihni pada dalalatul iltizam. Aywa. Ay, mata hasala musamma al-lafzi fi zihni hasala zalika al-lazimu minhu. Tengok, bila hasilnya musamma al-lafzi, ya, musamma lafzi itu ialah makna bagi lafaz tadi di zihin, hasala zalika alladhi minhu, ya, secara automatik akan hasil lazim bagi musamma tadi. Ya, ha, kalau kita kata, eh, dia tu buta, dia tu buta, tengok, kita faham makna buta dalam zihin kita, lazim daripada buta melihat terus masuk dalam akal fikiran kita. Ha, aywa. Idla fahma lil musamma bidunihi. Ha, tengok, ya, kerana tak faham musamma tanpa ada lazim. Wa li husul lazimi biduni an yakuna az-zaman muqati'an bainahu wa bainal musamma al-malzum. Ha, tengok. Dan berlakunya hasilnya lazim itu tanpa berlakunya fasal ataupun apa kita kata ni, kita kan, kita bila kita memahami satu makna, makna buta masuk ke dalam zihin kita, maka terus datang lazim bagi buta iaitu melihat tanpa adanya zaman qati'an yang memutuskan, yang memisahkan di antara buta wal basar. Ya, yeah? Maknanya macam ni,
dia datang tu secara serentak. Dia tidak ada selang waktu. Bukan kita faham, bukan kita faham amal, kemudian satu jam lepas tu, oh baru kita faham basar. Tak. Ya, tidak seperti itu. Kita memahami basar secara lazim terus masuk kita memahami basar pada waktu yang sama. Ya, fi waqtin wahid. Ya, sebab itu dia kata li husulil lazimi biduni ayyakuna zamanu qati'an. Tak ada. Tak ada waktu yang memutuskan, tidak ada selang masa di antara lazim dan juga musammal mazum. Hal hadhi dalalatu lafziyatan aw am aqliyatan jami'uha. Istana, istana. Okey. Boleh tarik sampai. Itu ni lelaki tak nampak. Dalalah, kita kata perbahasan kita tentang dalalah, dan dalalah yang kita kehendaki di sini ialah al-lafziyah. Daripada dalalah lafziyah, apa dia? Al-wada'iyah, al-aqliyah, al-tabi'iyah. Perbahasan kita di sini al-wada'iyah. Al-wada'iyah terbahagi kepada tiga. Al-mutabaqah, at-tadammun, dan juga al-iltizam. Okey. Mutabaqah, tadammun dan juga iltizam. Sekarang kita dah jelaskan apakah itu mutabaqah, yeah. Apakah itu tadammun dan juga apakah itu iltizam. Sekarang perbahasan kita di sini al-iltizam. Dalam iltizam, ya, iltizam di sini, ya, contoh, ya, kita tengok contoh yang didatangkan oleh Tuan Musannif, ya, Syekh Hasan Al-Fadani rahimahullah ta'ala, ialah kadalalati insan ala qabilil alim, ya. Insan, jadi dalam masalah dalalah iltizam, yeah, ini bukan semua daripada dalalah iltizam itu muktabar di sisi para ulama manatiqah, yeah, di sisi para manatiqah. Kenapa? Kerana iltizam itu ada kala dia itu kharij, yeah, maksudnya dia itu hanya berlaku pada kharij sahaja, atau dia itu berlaku pada zihin sahaja, atau dia itu berlaku pada kharij dan zihin, yeah. Dalalah iltizam yang diiktiraf, yeah, pada di sisi manatiqah yang muktabar ialah dalalah iltizam yang ada pada zihin sahaja, dan je itu tidak muktabar indal manatiqah, ya, yeah. Okey. Tengok. Taksim yang pertama. Syahadawai. Oh. Zagorib. apa tadi? Al-kharij fakat.
dengar. Atau fi zihni fil kharij faqat au fi zihni faqat au fi zihni wal kharij. Lelaki nampak tak? Seorang ambil gambar. Ambil gambar. Tembak kat sana. Tak ada. Fil kharij. Ini tidak muktabar. Apa contoh fil kharij? Iltizam yang berlaku pada kharij tetapi dia tak ada pada zihin. Seperti apa ya? Seperti as-sawad. Al-aswad ataupun as-sawad. Lil-qurab. Ya. Yeah. Hitam bagi burung gagak. Kita bila kita dengar burung gagak, pada zihin kita, apakah setiap burung gagak itu pasti hitam? Ha? Adakah setiap burung gagak itu pasti hitam pada zihin? Tak. Mungkin putih, mungkin biru, mungkin. Saya kata selagi mana dia itu terima, ya? Tetapi adakah pada realiti burung gagak warna putih? Tak ada. Ya. Ya. Maka iltizam di situ dia tak berlaku pada zihin, ya? Tetapi iltizam di antara as-sawad dan ghurab itu dia berlaku pada kharij sahaja, ya? Hitam dan burung gagak itu ada pada kharij, tetapi bila pada zihin, tak. Akal kita masih lagi boleh takbir pada zihin, eh, ada burung gagak, mungkin ada warna putih, mungkin ada burung gagak selain warna hitam, mungkin, ya? Tak lazim. Lazim kah? Tak. Ya? Tapi pada kharij memang nyata bahawa burung gagak itu pasti hitam. Pada kharij sahaja dia itu ada luzum. Tetapi pada zihin tak ada luzum. Maka sebab itu para manatiqah tak suka yang ni. Kerana dia hanya ada pada kharij. Kemudian yang kedua ialah fi zihni faqat. Seperti al-amah. Lil basar. Ya. Mungkin ketika mana kita mendengar orang buta, ya, maka terus faham pada akal kita, fikiran kita, dia tak melihat. Kita memahami melihat. Nampak tak? Buta, lazim daripada buta melihat. Ya, kita mesti faham melihat dulu baru buta. Ya. Kita takkan faham buta kalau kita tak faham melihat. Itu pada zihin kita. Ya. Dan pada dunia realiti, adakah luzum itu berlaku pada dunia realiti? Setiap kali buta melihat, setiap kali buta dia melihat. Tak. Kerana apa? Kerana dua ini adalah perkara yang tanakut. Didain. Dia tak mungkin berhimpun. Maka sebab itu dia hanya berlaku pada zihin sahaja. Dia tak berlaku pada kharij. Yang ketiga, fi zihni wal kharij. Az-zawjiyah lil arba'ah. Oh, ni orang perempuan sensitif ni. Dengan az-zawjiyah je sensitif. Arba'ah lagi. Maksud az-zawjiyah di sini ialah genap. Eh? Okay. Ya, Syekh. Genap, ya. Empat. Pada zihin kita bila kita dengar nombor empat, setiap nombor empat pasti genap, sah? Setiap nombor empat. Apa maksud zaujiah di sini? Zaujiah di sini genap. Apa genap? Genap ni benda yang boleh potong dua. Potong dua, sama banyak, tak ada baki.
ya. Ha, itu dhabit ulama. Az-zawjiyah di sini benda yang boleh potong dua sama banyak tanpa ada baki. Ya. 8 6 10 55 6 33 20 10 10 tanpa ada baki. 4 kita faham 4 oh genap. Betul? Sekarang pada kharij, adakah 4 itu genap? Genap. Ya, maka sebab itu dia fi zihni wal kharij. Aiyah. Ya. Faham tu? Okey, ada lagi taksim. Taksim yang dah eh? Taksim yang kedua. Yang tadi mana? Yang zihin dengan juga zihin wal kharij sahaja yang mu'tabar di indal manatiqah. Okey, yang ini al-iltizam itu ada yang bayyin dan juga ada yang ghairu bayyin. Bayyin dan juga ghairu bayyin. Bayyin itu terbahagi kepada dua. Bayyin bil makna a'am. Bayyin bil makna al-akhas. Iltizam, dalalah iltizam itu kadang-kadang jelas, kadang-kadang tak jelas. Luzum dia tu tak jelas. Luzum kalau dia tak jelas, apa maksud ghairu bayyin ni? Ghairu bayyin ni macam mana? Kita ada lazim, kita ada malzum. Ya, kita ada lazim, kita ada malzum. Sekarang ni walaupun kita ada lazim dan kita ada malzum, tetapi kita tak memahami apakah luzum di antara lazim dan malzum. Melainkan kita berhajat kepada dalil. Jadi bila mana kita berhajat kepada dalil untuk menjelaskan luzum di antara bayin, luzum di antara lazim dan juga malzum, maka ketika itu dalalah di situ ialah dalalah iltizamiyah ghairu bayin. Dalalah iltizam ghairu bayin seperti al-alam hadithun. Baharu alam, adakah jelas alam itu baharu? Alam pasti baharu. Ya, ini malzum, ini lazim. Lazim daripada alam, dia mesti baharu. Betul tak? Alam, ada tak alam yang qadim? Tak ada. Tapi setiap kali kita sebut alam, Allah menciptakan alam ini. Bila kita faham alam, alam pasti baharu. Betul? Ini lazim, ini malzum. Hubungan di antara lazim dan malzum al-luzum. Al-luzum di sini ialah luzum, luzum ghairu bayyin. Luzum ghairu bayyin, kita berhajat kepada dalil untuk membuktikan adanya luzum di antara lazim dan malzum. Apa dalil kamu kata alam itu baharu? Ha. Sebab itu bila mana kita munaqashah, kita berselisih dengan satu orang, bila dia mengeluarkan satu qadiyah yang ghairu bayyin, maka kita berhak untuk meminta dalil untuk dia bayyin
di atas apa yang dia lazimkan. Ya, yeah? Kita berhak untuk meminta dalil. Apa dalil kamu? Kamu kata alam itu hadis. Ya, yeah? Apa dalil? Baik. Bayin. Pembahagian yang kedua ialah al-bayin. Bayin ada dua bahagian. Bil makna al-a'am, bil makna akhas. Bayin bil makna a'am. Bayin bil makna a'am itu lazim, malzum. Kita ada lazim dan kita ada malzum. Kejap. Bil makna a'am, ini kita cukup dengan ada lazim. Saya buat ni dulu. Ini kita ada lazim. Dia contoh dia seperti al-ama wal-basar tadi. Setiap kita memahami buta, dia pasti tak melihat. Kita kena memahami melihat, kita memahami buta. Cukup kita memahami ini, kita akan automatik memahami ini. Sah? Dan adakah kita perlukan dalil untuk membuktikan adanya luzum di antara amal wal basar? Tak. Tak perlu. Ya? Yeah? Dia clear, jelas. Itu bayin. Ya? Yeah? Kita memahami lazim, malzum sahaja, cukup untuk kita mengetahui di malzumnya dan juga apakah luzum di antara lazim dan malzum. Al-bayin bil makna al-a'am. Ini kita ada lazim. Silap. Kita ada malzum dan kita ada lazim. Kita ada lazim dan kita ada malzum. Ya. Yeah? Tetapi kita tidak mengetahui apakah luzum di antara malzum dan juga lazim. Ini seperti apa ya? Saya tak ingat misalnya. Ya. Yeah? Sekejap. Al-insan, wa mughayiratuhu, wa mughayiratuhu lil faras. Tengok. Al-insan ini malzum. Wa mughayiratuhu, ghayara yughayiru mughayiratuhu lil faras. Apa mughayir lil faras ni maksud dia? Apa dia? Ha? Berbeza. Dia berbeza dengan faras. Maknanya kita kalau memahami al-insan, adakah insan itu dia berbeza dengan faras? Ha? Ya, dia berbeza dengan faras, tapi tak lazim. Tak lazim. Ya. Yeah? Al-insan dan wa mughayaratuhu lil faras. Adakah lazim? Kalau kita memahami insan, kita memahami insan, adakah setiap kita memahami insan, maka dia pasti mughayaratuhu lil faras? Ha? Apa dia? Tak. Nanti ini cek dalam kitab. Ya, yeah, cek dalam kitab. Apa dia? Apa dia? Lazim dengan? Lazim, malzum, luzum.
lazim itu perkara yang melazimi bagi malzum. Malzum itu perkara yang dilazimi oleh lazim. Malzum isim maf'ul, lazim isim fa'il. Malzum dia dilazimi oleh lazim. Lazim melazimi malzum. Kita kata, kita sebut alam. Bila kita faham alam, maka dia hudus, dia baharu. Ya, bila kita sebut alam, maka akal kita akan faham, oh, setiap alam itu hudus, baharu. Ya, maka hudus dia melazimi alam. Ya, setiap kita menyebut alam, maka kita memahami hudus. Maka hudus itu dia dia melazimi bagi alam. Sekarang, apakah luzum di antara lazim hudus dengan alam? Apakah hubungan di antara hudus dengan alam? Itu dinamakan dengan luzum. Sekarang, luzum di sini, adakah dia itu bayin ataupun ghayru bayin? Ghayru bayin. Kerana apa? Kerana dia berhajat kepada dalil. Apa dalil dia? Atau ghayur. Jayin. Baik. Okey, lagi? Fadal. Ha? Lazim itu datang daripada sifat. Bolehlah. Okey, lagi. Fadal. Bil makna akhas. Tengok. Apa maksud bimujarradi zikri ahadi tarafain tufhamu minhu taraful akhar wal mulazamah bainahuma. Itu akhas. Dengan kita menyebut satu belah pihak, sama ada kita sebut lazim ataupun malzum. Contoh, saya sebut lazim sahaja, maka automatik saya akan memahami malzum dan juga talazum di antara lazim dan juga malzum. Itu dengan makna akhas. Al-a'am an tuzkara al-lazim wal malzum thumma tufham al-mulazamah. Dengan kita menyebut lazim dan juga malzum, maka difahamilah mulazamah di antara lazim dan malzum. Kita sebut al-insan wa mughayaratuhu lil faras. Saya dah bagi jawapan dah, tak payah tengok kitab. Ya, kita sebut al-insan dan saya sebut dan berbezanya insan itu dengan faras, maka kita memahami hubungan di antara insan dan berbezanya insan itu dengan faras. Apa dia? Apa dia? Aiyah, jayid. Ya, natik dengan sahih. Ya, al-insan hayawanun natik, wal-faras hayawanun sahil. Ha, di situ lah beza dia. Eh, natik dengan al-sahil. Itu kuda itu dia tidak berfikir. Eh, kuda itu binatang yang merengkek. Eh, manusia itu binatang hayawan yang berakal. Ya, berfikir. Ya. Ya. Yeah. Jadi mungkin kalau pertama kali tu susah sikit nak faham benda ni, ya. Yeah? Saya tak tahu berapa orang daripada kalian yang pertama kali dengar. Ya. Yeah? Memang agak payah. Ya, yeah? Tetapi kalau lama-lama kita biasakan, ya, yeah, tengok taksim ini dan kita cuba untuk memahami apa itu lazim, apa itu malzum, apa itu luzum, lama-lama kita akan biasa faham. Ya. Yeah? Ha, dia tak susah pun kerana mantik itu dia tabiat kita. Dah ada dalam diri kita. Ya. Yeah? Mantik itu dah ada dalam diri kita. Ya. Yeah? Sejak zaman Nabi Adam dah ada mantik. Ya. Yeah?
ya. Cuma qawaid mantik itu, ya. Cara berfikir, ya. Jadi ya, sebab itu fikir mantik dia tak mengajar kita berfikir, tetapi dia mengajar kita cara berfikir. Aywa. Adakah dalalah ini, ya, yang telah disebutkan pada yang lepas itu lafziyah ataupun akliyah? Okey. Tengok ya, kejap. Kan tadi kita sebut lafziyah, mutabaqah, tadammun dan iltizam, kesemuanya ialah dalalah lafziyah. Sah? Adapun pada taksim akliyah, di taksim yang lain, saya tak tulis di sini, ya. Dia sepatutnya di dalalah ini ada tiga pembahagian: lafziyah, al, ya. Baik. Lafziyah, ghairul lafziyah. Jadi di sini kan kita kata pembahagian ini, apakah dia ini pembahagian yang lafziyah ataupun dia ini masuk di bawah akliyah? Cuba baca. Jami'uha lafziyatun qat'an fi dilalatil mutabaqah. Tengok, kesemuanya jami'uha lafziyatun qat'an fi dalalatil mutabaqah. Ya, pada dalalah mutabaqah itu lafziyah. Aywa. Wa inda al-aktharina fi ghairiha. Dan pada kebanyakan fi ghairiha, di sisi kebanyakan, maksudnya kebanyakan manatiqah mengatakan bahawasanya pada selain daripada dalalah mutabaqah itu aqliyah, ya, itu adalah aqliyah. Tengok ta'liq, wa qila inna dalalataini al-akhirataini aqliyatan. Ya, dua dalalah yang akhir, iaitu apa tadi, tadammun dengan juga iltizam, ya, itu aqliyah. Litawaqqufihima 'ala intiqali zihni minal mawdu' minal ma'nal mawdu' ilahu ila juz'ihi aw lazimihi, kerana terhentinya untuk kita memahami mawdu', seseorang yang melafazkan lafaz tersebut, seseorang yang mendengar perkataan kereta, kerusi, itu dia perlukan kepada zihin, akal, untuk memindahkan dalalah lafaz itu kepada makna apa yang dikehendaki daripada siyakul kalam lafiz tadi, ya, mutakallim tadi, ya. Sebab itu setengah ulama kata dua yang terakhir ini, iaitu tadammun dan juga iltizam, dia ini akliyah, dia bukan lafziyah. Jai. Aywa. Ila kam tanqasimu nisbatul lafzi ila madlulihi? Berapakah pembahagian nisbatul lafzi ila madlulihi? Tanqasimu ila khamsati aqsam. Terbahagi kepada lima bahagian. Tawatu'i wa takhalufi wa ishtiraki wa taradufi wa tashkik. Tawatu'un wa takhalufun wa ishtirakun wa taradufun wa tashkik. Ada lima: tawatu', takhaluf, ishtirak, taraduf dan tashkik. Baik. Ma huwa tawatu'? Wa an yakuna al-lafzu wal ma'na muttahidain. Iaitu lafaz dan makna itu muttahidaini, sama. Kal insani bi nisbati ila afrad madlulihi fa innahu muttahidul ma'na fi kulli minha. Seperti insan dengan nisbah kepada afrad madlulnya, fa innahu muttahidul ma'na fi kulli minha. Ya, lafaz insan, ya, itu apa? Hayawanun natik. Hayawanun natik, afradnya apa? Azam, ahya, ya, nawi, wan, ya, goku,
Bezita. Afrad, ya, itu afrad bagi insan, hayawanun natik. Ila afradi madluli fa innahu muttahidul ma'na fi kullin minha. Maknanya setiap daripada afrad Zaid, afrad Azam, afrad Nawir, afrad kaza wa kaza, itu kesemuanya itu muttahidul ma'na. Zaid hayawanun natik, Nawir hayawanun natik, Ahya hayawanun natik, Azam hayawanun natik, Siraj hayawanun natik, semua sama. Itu maksudnya fa innahu muttahidul ma'na fi kullin minha. Ya, tengok al-insan itu apa? Al-hayawan an-natik. Bawah daripada afrad dia ada banyak. Ada Azam, ada Aisyah, ada Zainab. Saya timbak, ada Ahya, ada Ahya, ada Amwat. Okey, jadi setiap daripada fardun min afradil insan ini kesemuanya mutahidul makna. Kenapa? Ini hayawanun natik, ini hayawanun natik, ini hayawanun natik. Maka ini kita katakan sebagai tawatuk. Ayuh. Ma huwa taqalu wa alla yakuna al-lafz wal ma'na muttahidain. Bahawa tidak adalah lafaz dan makna itu muttahidaini. Kal insani wal faras. Seperti insan dan faras. Fa inna ahadahuma la yasduqu ala ma la yasduqu. La yasduqu ala ma yasduqu alayhi al-akhar. Sesungguhnya setiap satu daripada kedua insan ataupun faras tadi la yasduku, tidak terbenar. Tengok kalimah la yasduku ni antum kena faham istilah mantik. Bila sebut ma yasduku, dia al ma sadak, itu ialah afrad. Bila sebut ma yasduku, iaitu al-masadak bagi insan, itu ialah afrad bagi insan. Faham maksud afrad? Ya, yeah? Unit apa? Ialah itulah, ya, yeah? Unit apa, individu, individu, ya, yeah? satu setiap daripada insan atau ya, yeah? Jadi dia kata di sini lafaz dan makna itu tidak sama seperti insan dan faras. Insan dan faras berbeza, kan? Insan itu bukan faras, faras itu bukan insan. Al-faras, al-hayawan, as-sahil. Insan bukan faras, faras bukan insan. Afrad bagi insan Azam, Siraj, Wafi. Bukan afrad bagi faras. Faras ada afradnya tersendiri. Apa nama dia? Khail. Fatimah. Tak ada. Kejahat sangat. Yeah, ada apa? Bagal Nabi, eh? Nama dia Ya'fur, yeah? Ataupun Him. Saya tak ingat. Nama dia Ya'fur, tapi bukan kuda lah, yeah. Apa nama kuda Nabi tu? Yeah? Sabek, putih. Abiyat, nama dia putih. Kuda tu nama dia putih. Jadi afrad bagi faras itu bukan afrad bagi al-insan. Sebab tu dia kata fa inna ahadahuma la yasduku ala ma yasduku alaihi al-akhar. Apa yang
masadat bagi insan itu tidak bagi af'al masadat bagi al-faras. Itu nama dia at-takhaluf. Aywa. Ma huwa al-ishtirak wa an yakuna al-lafz muttahidan wal ma'na mutakathiran kal'aini fa inna lafzaha wahidun. Okey. Iaitu lafaz itu satu, makna banyak mutakathir. Seperti lafaz al-ainu, maka lafaznya itu satu. Wa ma'nahu mutakathirun, maknanya itu berbilang-bilang. Ha. Kadzahab wal-fiddati wal-basirati wal-jasus. Seperti az-zahab emas, wal-fiddati perak, al-basirah melihat, mata yang melihat, al-jasus, jasus ni apa? Spy. Al-jariyah boleh juga. Al-jariyah ni apa? Air mata. Mata air lah. Mata air. Air mata pula dah. Itu ishtirak. Dalam Quran ada Al-Qur'u. Setengah ulama kata Al-Qur'u itu Al-Haydu. Setengah ulama kata At-Tuhru. Kerana lafaz dia mushtarak. Dia mushtarak lafzi di sini. Lafaz mushtarak lafzi. Tetapi kalau kita kata tawatuk tadi, lafaz dan makna itu satu, itu ialah istilahnya mushtarak maknawi. Ataupun kita sebut bila mushtarak maknawi, dia ada qadrul mushtarak. Ini dalam usul fiqh selalu sebut qadrul mushtarak, mushtarak maknawi. Itu ialah tawatuk sama dalam mantik. Tapi kalau mahwal ishtirak, ishtirak di sini ishtirak lafzi. Berbeza. Baik. Seperti al-ain, banyak. Jadi cara berinteraksi dengan nas yang lafaznya itu ishtirak lafzi, maka caranya ialah tawakuf. Tawakuf selama mana tidak ada dalil ataupun qarinah yang datang untuk merojehkan salah satu daripada makna daripada ishtirak tadi. Okey. Aywa. Wa qad yusamma ishtirakan lafziyan li-ihtirazi 'an al-ishtirak al-ma'nawi. Terkadang dinamakan dia itu ishtirak lafzi kerana menjaga daripada ishtirak maknawi. Nak bezakan, ini bukan ishtirak maknawi tetapi ini adalah ishtirak lafzi. Wa huwa ay yattahid al-lafz wal ma'na ma'an, iaitu bersatunya di antara lafaz dan makna bersama-sama. Ini takrif bagi ishtirak maknawi. Wa huwa tu rujuk kepada dhamir al-ishtirak maknawi. Okey. Aywa. Lakin ma'nahu sadiqun 'ala afradi kathirin. Tetapi maknanya itu terbenar di atas afrad yang banyak. Banyak afradnya. Kal insani wal 'aini. Seperti al-insan wal 'aini. Bi'atibari sidiqihi ala aini Zaidin wa Bakarin wa ghairihima min al-afrad al-insan matalan. Dengan i'tibar terbenarnya di atas aini Zaidin wa Bakrin wa ghairihima min afrad al-insan. Mata Zaid dan Bakar dan selain daripada keduanya daripada beberapa afrad al-insan. Kemudian taraduf. Berapa lagi? Tashkik. Sikit lagi kita habiskan. Kemudian kita boleh masuk mabadi' tasawurat terus. Laju sikit. Ma huwa taraduf wa ay yakuna al-lafz mutakathiran. Bahawa lafaz itu mutakathiran, banyak. Wal ma'na muttahid. Maknanya satu. Kal insan wal bashar. Seperti insan dan bashar. Wa kal asad wal lais. Seperti asad dan lais. Wa kal matar wal ghayth. Matar hujan, ghayth hujan. Fa inna al-lafza fi kulli min al-amsilati ath-thalathati mutakathirun. Lafaz bagi pada setiap daripada amsilah yang tiga tadi itu mutakathir, banyak. Lafaznya banyak. Wal ma'na wahid. Maknanya satu.
Yang awal iaitu al-insan wal-bashar, itu maksudnya sama al-hayawanun natik. Insan hayawanun natik, bashar juga hayawanun natik. Yang kedua ialah al-asad wal-lais, al-hayawanun muftaris bagi asad, itu juga adalah al-hayawanun muftaris bagi al-lais. Al-qutar, al-qutar ini bagi yang ketiga, al-matar wal-ghais, itu ialah al-qutar. Qutar ialah titisan-titisan yang turun daripada langit. Taraduf, ya. Ini taraduf ni banyak dalam kitab, ya. Biasanya ulama mendatangkan satu lafaz yang payah, kemudian diatofkan lagi, kita panggil atof muradif, ya, untuk memudahkan dia dengan ibarat yang lebih mudah supaya memahami makna sebelum dia maktuf alaih. Jai. Lagi. Ma huwa at-tashkik? Huwa an yakun. Apakah itu tashkik ataupun musyakkak? Wa an yakun al-lafz wa al-ma'na muttahidain. Lafaz dan makna itu satu. Walakin ma'nahu yatafawatu fi afradi. Tetapi maknanya itu yatafawat, berlebih kurang pada afrad dia. Ya, makna bagi lafaz tadi itu berlebih kurang pada afrad dia. Ha, tengok contoh. Imma bi shiddati kal bayadi. Sama ada dengan syiddah. Syiddah ni apa? Kuat. Kekuatan dia. Seperti putih, ada putih dia kuat, ada putih dia tak kuat, ada putih dia kuat lagi, ada putih dia kuat lagi. Ya. Putih kitab tak sama putih ni. Putih kain. Ya. Tak sama dengan putih handphone ni. Putih maka tak sama dengan putih kitab ni. Tak sama dengan putih kopiah ni. Putih ni tak sama dengan putih lampu ni, cahaya. Okey. Fa inna ma'nahu fi thalji ashaddu minhu fil 'ajiz. Sesungguhnya maknanya pada salj itu terlebih kuat daripadanya pada 'aj. 'Aj ni gading ni, apa? Gading gajah. Ya, putih pada gading gajah itu tak sama dengan putihnya salji. Ya, berbeza. Lagi. Wa kal khudrati min nabati fa innaha fi ba'dihi aqwa min al-akhar. Dan hijau pada nabat itu tak sama. Ya, hijaunya kangkung itu tak sama dengan hijaunya salad. Betul tak, orang perempuan? Ha, ke tak pernah pergi pasar tadi. Ya. Okey. Ya, yeah, begitu, ya. Yeah. Haiwa. Wa imma bi taqaddumi kal wujudi fa inna ma'a. Yes, sama ataupun tadi yang syiddah, ya. Yeah. Tadi syiddah dari sudut kekuatan. Ini dari sudut yang terlebih dahulu. Kal wujudi fa inna ma'nahu bil wajibi qablahu bil mumkin. Ah, tengok. Wujud bagi wajib itu tak sama wujud bagi mungkin. Ya, wajibul wujud, yakni Allah Subhanahu wa taala, itu kan taqaddum ala wujudil makhluk mungkin. Ya. Walaupun sama-samanya itu kita sebut wujud, ini wujud, ini wujud. Ya. Tetapi wujudnya Allah itu taqaddum daripada wujudnya makhluk. Aywa. Ila kam yanqasimu takhaluf? Kepada berapakah terbahaginya takhaluf? Yanqasimu ila arba'ah. Ah, tengok, ya. Takhalluf yang mana tadi? Belakang tadi kita dah sebut. Ma huwa takhalluf? Huwa alla yakuna al-lafzu wal ma'na mutahidaini kal insan wal faras. Ya, lafaz dan makna itu satu, seperti insan dan faras. Ya. Dan afrad bagi insan itu bukan afrad bagi faras. Afrad bagi faras bukan afrad bagi insan. Itu ialah takhalluf. Faham takhalluf? Faham. Okey, berapakah pembahagian takhalluf? Yanqasimu ila arba'ati aqsam. Ada empat bahagian. Musawa wa mubayana wa umum wa khusus mutlak wa umum wa khusus wajhi. Ada musawa, mubayana, umum wa khusus mutlak, umum wa khusus wajhi. Ma huwa al-musawa? Apa itu musawa? Huwa an yasluku, ataupun kita sebut tasawi, boleh. Huwa an yasluku kullu wahid. Huwa an yasduqa. Huwa an yasduqa kullu wahid. Iaitu terbenarnya satu daripada dua lafaz di atas setiap yang dibenarkan pada yang selainnya satu lagi. Dan sah kita tanggungkan satunya di atas yang lain. Seperti insan dan dhahik. Fa inna kullama yasduqu alayhi
setiap barang yang terbenar bagi insan, Zaid, Nawi, Azam, Ahya, yasduku alaihi dahi, terbenarlah di apa yang terbenar di bawah dahi, iaitu afrad bagi insan itu ialah afrad bagi dahi. Sah? Betul tak? Zikri ialah afrad bagi insan, dan zikri juga adalah afrad bagi dahik. Ya. Yeah? Dahik di sini apa? Al-insan itu al-hayawanun natik. Al-dahik. Dahik apa? Dahik apa? Hah? Ketawa. Okey. Itu tak mantik. Itu logatan. Ya. Yeah? Al-mustanbit lima'anin daqiqah. Nah, itu dhahik, ya. Al-mustanbit lima'anin daqiqah. Maksud dhahik di sisi mana taqah? Bukan maksud dhahik di sisi kita. Ya. Kita senyum. Kita kata, oh, kita pun dhahik juga. Kita pun afrad daripada dhahik. Ya. Bukan maksud dhahik di sini ialah al-mustanbit. Yang macam ni. Kita kan contoh, ya. Macam mana, ya? Kita hari jadi kita contoh, ya. Hari ini hari jadi saya. Kemudian saya tengah mengajar. Tiba-tiba ada orang bawa datang kek masuk. Saya pun apa reaksi saya? Reaksi saya? Kenapa? Saya mustanbit. Maknanya saya bereaksi kepada makna yang dakik daripada surprise tadi. Ya, yeah? Itu dia. Ya. Yeah? Macam ni juga, ya. Yeah? Orang bagi kita minum air. Ya. Yeah? Air oren. Kita minum. Kita minum. Kita pun oren ni, oren. Ya. Yeah? Kita macam ni. Kita je. Kalau macam ni masam. Kalau bohi. Kenapa kita mustanbit di ma'anin daqiqah yang ada pada rasa tadi? Ya. Yeah? Itu maksud dhahik di sisi mana taqah. Maknanya seseorang itu dia mampu untuk memahami makna yang dhahik. Kuda boleh tak? Tak. Ya. Yeah? Kucing boleh tak? Tak. Ya. Yeah? Maknanya begitulah, ya. Kita ada reaksi, ya. Manusia ni kita mempunyai perasaan, ya, terhadap apa yang berlaku, rasa dengan panca indera kita, ya, macam tu. Aywah. Dan sah kita tanggungkan dhahik itu di atas insan. Dah salah. Dia macam ni. Wayasihu hamluhu alaihi, dan boleh kita maksud dia wayasihu hamluhu alaihi, maknanya insan ataupun dhahik tadi sah untuk kita jadikan dia sebagai mahmul. Ini kita dah belajar pada pengajian yang lepas, dalam sebuah qadiyah ada maudhu' dan mahmul. Contoh saya kata Azam insanun, Azam ialah maudhu', insan ialah mahmul. Nawir dhahikun. Nawir dhahikun. Wa nawir insanun. Ya. Yeah? Hidayat insanun. Wa hidayat dhahikun. Ya. Yeah? Ini sah untuk kita jadikan dia itu mahmul. Fayuqalu Khalidun insan. Khalidun insan. Ah, mana Khalid? Lagi. Ayuh. Wa Khalidun dahikun. Wa Khalidun dahikun. Saya tak tahu kenapa Syekh Yasin suka buat misal Khalid. Mungkin dia ada kawan nama dia Khalid. Wa yusamma aidan tasawiyan. Dan dinamakan juga tasawi, ya. Yeah? Musawah ini dinamakan juga dengan tasawi. Aywah. Ma huwa al-mubayanah? Apakah itu mubayanah? Ataupun boleh juga disebut dengan tabayun. Al-jawab. Wa alla yasduqa wahidun min
أحدهما على شيء مما يسلك عليه الآخر كإنسان وفرس. Iaitu yang tidak terbenar satu daripada keduanya di atas sesuatu, di atas satu daripada apa yang terbenar pada yang satu lagi. Ya, seperti insan dengan faras. Apa yang terbenar pada insan itu tidak terbenar pada faras. Apa yang terbenar pada faras itu tidak terbenar pada al-insan. Seperti tadi kita dah jelas. ويسمى ايضا تباينا. Aywa. Ma huwa al-umum wa al-khusus al-mutlaq. Apakah itu umum wa khusus mutlaq? Wa an yasduqa wahidun min al-lafzaini. Iaitu yang terbenar satu daripada dua lafaz. Ala kulli ma yasduqu alayhi al-akhar. Di atas setiap barang yang terbenar di atasnya oleh yang lain. Min ghairi aksi. Tanpa terbalik. Ka insanin wa hayawan. Seperti insan dan hayawan. Insan, setiap insan itu pasti hayawan. Tetapi bukan setiap hayawan itu adalah insan. Apakah yang terbenar daripada insan? Apakah fardun afrad bagi insan? Hah? Zaid, Zikri, Nuzul, eh, Siraj. Hayawan, apakah fardun ataupun afrad bagi hayawan? Himar, insan, faras, asad, ya. Jadi insan itu ialah sebahagian daripada al-hayawan, ya. Maka sebab itu kita kata afrad bagi insan ialah afrad bagi hayawan. Tetapi bukan setiap insan itu pasti hayawan, tetapi bukan setiap hayawan itu pasti insan. Gambar diagramnya seperti ini, ya. Kita nak memahami tentang cantik sikit. Mana insan, mana hayawan? Alif. Ya. Ha, tengok tu ta'liq. Baca ta'liq. Wa min qabilil umum wal khusus al mutlaq. Eh, dan daripada setengah daripada contoh umum wa khusus mutlaq, apa dia? Al ghuslu wal inzal. Al ghuslu wal inzal. Mandi dan juga inzal. Inzal ni orang yang keluar air mani. Ha. Karena kull munazzal kull munzilin muqtasilun muqtasilun wa laysa kullu muqtasilin munazzalan munzilan karena al-muqtasil qad yakun qad yakunu ghayra munzilin wa iqtisaluhu lin-nazafa. Ha, tengok. Contoh dia seperti al-ghuslu wal-inzal, mandi dan orang yang keluar air mani. Kerana setiap orang yang keluar air mani itu mandi, dan bukan setiap orang yang mani itu keluar air mani. Ya, tengok misal fiqh dia. Ya, misal dia itu adalah misal fiqh. Li'anna al-mughtasila, kerana orang yang mughtasil, orang yang mandi itu terkadang dia mandi bukan kerana dia keluar air mani. Waghtisaluhu lin-nazafah, kerana dia mandi itu saja nak bersihkan diri. Ya? Ya, tapi kalau orang yang keluar air mani, dia mandi, dia pasti mandi. Ya. Jadi al-mughtasil itu di mana? Ha? Aywa. Al-munzil. Al-Arab wal muslim. Mana Arab? Ha? Al-Arab
wal muslim. Betulkah? Ha? Adakah setiap Arab? Tak. Adakah setiap muslim itu pasti Arab? Tak. Ha, jadi sesuai tak? Tak. Orang yang bersolat dengan orang yang berwuduk, musalli dengan mutawaddi. Adakah setiap orang yang bersolat itu berwuduk? Naam. Adakah setiap berwuduk itu bersolat? Tak. Jadi al-musalli itu di mana? Nah, mimbar kita klik. Ya. Betul lah. Eh, ada orang solat, dia bertayamum. Dia mutayamim, dia bukan mutawaddi. Soal, aywa. Apakah itu umum wal khusus al-wajhi? Iaitu terbenarnya setiap satu daripada dua lafaz di atas sebahagian yang terbenar di atas sebahagian yang lain, seperti hayawan dan abiyat. Ya, maksudnya hayawan dia ada afrad, abiyat dia ada afrad. Sebahagian daripada afrad abiyat itu ialah afrad hayawan, dan sebahagian daripada afrad hayawan itu ialah afrad bagi abiyat. Tetapi sebahagian daripada afrad abiyat dan hayawan itu tidak bertembung di antara satu sama lain. Okey. Di sini titik pertemuannya. Apa tadi? Abiyat dengan hayawan. Sebahagian daripada abiyat itu hayawan, betul tak? Di sini. Sebahagian daripada hayawan itu abiyat, betul tak? Betul. Sebahagian daripada hayawan itu tak abiyat, betul tak? Betul. Sebahagian daripada abiyat itu tak hayawan, betul tak? Betul. Ni papan ni tak hayawan. Ini bukan hayawan. Jadi dia di sini. Ini ada alas meja. Hmm? Whiteboard. Hayawan dia bukan putih. Ada kucing. Kucing hitam. Ha? Azam. Eh tak, Azam putih tak? Okay. Ha, selesai. Mabadi'ut tasawurat al-kulliyatul khams al-makulatul ansyar. Makulan asyara. InsyaAllah kalau kita boleh selesaikan ni panjang. Tengok ya, tengok pengajian yang ke depan ya. Tengok sana khus fi dars qadim al-kulliyatul khams أو ممكن حتى ننهي المقولة العشر إن شاء الله على حسب الظروف إيه؟ على حسب الظروف حسب ما تيسر إن شاء الله تسجل أوكي أقصد لسه والله سبحانه
Apa? Okey. Okey. Al-lafzu wal ma'na muttahidaini. Ya. Yeah? Maknanya lafaz dan makna itu muttahidain. Itu tidak muttahidain. Ya. Yeah? Oh, kenapa dia tak guna? Wallahu a'lam. Ya. Yeah? Boleh juga, ya. Yeah? Alla yakuna al-lafzani. Ha? Apa dia? Taraduf. So, sama juga kan? Tapi dia, sebab dia murad dia sini, dia bukan nak tuju kepada dua. Dua tu contoh. Boleh kita buat tiga, boleh kita buat empat, boleh kita buat lima. Dua tu contoh, misal saja, tamsil. So, okay, 10 minit lagi akan datang, insyaAllah kita sambung lagi pengajian kita pada hari Jumaat. Wallah subhanahu wa ta'ala a'lam wa billahi taufiq wal hidayah wal rida wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.